Oye, Carla, want to come here? Alright. But the level of your character doesn't fully mature, though. As in, you don't get empowered by it, right? Tak. Sama je. Kira kan, ni game all about skill lah. Ya, yeah, sama ammunition tu. Apa sih objektif kau? Kau ambil satu eh. Oh. Nice. Got dog. Okay, so 1, 2, 3. Ready? Okay. Aku cakap ni kita run all the way left. Defense drop incoming. Okay, run by the wall. Lah. Run by the wall. Okay, they're coming towards us. Run by upstairs. Upstairs. Oh, loading. Loading. Eh, dia lah. Tak mampu-mampu eh. Okay, run. Follow. Jadi apa? Itu sniper. Yeah, I just ran in front of you. Nice one. Aku settle yang ni eh. Sekejap lah. Kau ambil yang lagi satu lah. Shit. Fuck your mother! Run. Reloading. Oh, bapak dia datang. Okay, run. Mana? Aku mati! I'm dead. No, I can see that. Baik. Ah, baik kau. Ada depan muka aku je. Tak boleh lari. Bangsat, ya. Fuck this shit. Jalan experience 424 aja. Jalan next experience lama, ya. Bila saya nak jejak 23,000? Just keep playing lah. Pergi tempat lain lah eh. Tempat lain. Masih tak hebat. Itu betul second dengan karani sendiri berikut. Get used to teamwork lah. get a sample lah. Pakai. Boleh. Suppressor. Mission commencing.
Kenapa aku kat third position eh? Entah. Oh, pot score. Kau punya launch pot. Mission commencing. Equipment. Supplies incoming. Supplies incoming. Supplies incoming. Okay, it should be a bit toned down. Apa sahaja objektif kau? Ada unknown objektif lah tadi. Panjat oh boy. Sini. Jangan bawah. Nah, settle bawah dulu baru kita collect sample ke apa? Tu ada satu objektif apa? But there's a sample right very close to us. Yeah. Okay. Let's go. Equipment on its way. They go to cover. Okay, kau ni aku. Aku kau. Reloading. Lagi ya sampai. Baiklah kau shotgun aku. Tak, dia rimbat kau. Aku punya shot tak boleh kena kau. Yalah, at this moment aku realize kalau aku ada grenade launcher aku tak arwah tadi ni. Ini apa sih kamu? Reloading.
Oh, that is good. Request acknowledged. Okay, ammo aku dapat. Supplies incoming. Oh, jaga. Oh, kena angkat aku pedok. Nice. Ya, apa aku buat? Lari. Tak mau stay. Oh, badak. Dari mana ni? Oh, sorry. Oh, tentacle. Kau tak ada ammo? Ya. Ni atas tu. Safe click. Kau buat apa? Aku dapat distractor beam. So, jangan pergi kat sana instead of coming to us. Kau pergi sini. Dropping equipment. Repeat. Dropping equipment. Throwing grenade. Nampak? Kau tengok kat map. Jangan semua pergi nampak yang kuning. Oh. Okay. Kau ambil satu. Dropping equipment. Oh, ada satu kat depan. Reload. Ada satu kat drop soon. Okay. Macam okay kan, okay, so kita ambil ni sample. Campak yang ni kat sini. Alamak, distractor belum cooldown. Nak YOLO ke apa? With the badak, no thank you. Okay. Then kita tunggu untuk resector. Buka tempat mana? Tempat sini lah. So kita tempat kesini kan, kat map ni. Then we run downwards. Then they will come on top. Then while we... kita tengah panggil shuttle, then jangan kat atas lah. Okay. Sekejap eh. Equipment on its way. Okay. Bukan lari mana? Okay. So aku cepat bawah sini, kita lari atas. Okay. Itu atas kau letak apa? Something important lah. Just in case. Okay, jom. Atas kau tak angkat? Cik aku dah angkat. Tu yang aku dah angkat. Dia nak drop lah. Tukar weapon triangle. Dia tak boleh drop lah. Tu grenade. Remote grenade lah. Okay, jangan sini, jangan sini. Mandi. Mandi biar. Come. Okay, dah sampai shuttle dia. Kau ada turret kan? Ada. Okay, sampai shuttle ni, kau tempat satu turret. Mana? In, north of your direction. Okay lah eh. There's one very close nearby here, mana eh? Ah, tu dia. Ah, shit. Get the ball. Okay, at the extreme end of the target. Whoa,
Eh, siang! Lari, lari, lari! Oh, baik lah. Tak ada tembak aku. Lari, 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 lari. Mak dah tu! Eh, astagfirullahaladzim. Wow! Kamu, kamu! Oh, siap lah. Aku sisi tinggi. Ha? Ah? Three seconds. Nice. Ribu experience, alright.